Seorang pemandu lori tangki ditahan oleh pasukan operasi khas Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Perlis kerana kesalahan lesen kenderaan motor LKM dan lesen memandu tamat tempoh selain mempunyai rekod 20 saman yang masih aktif. Pemandu berusia awal 30-an itu memaklumkan gagal memperbarui lesen memandu dan lesen vocational GDL kerana tidak membayar saman sebelum ini. Pengarah JPJ Perlis Fatimah Muhammad Alipiah berkata tindakan tegas diambil dengan menyita lori tangki tersebut. Menurut Fatimah, cukai jalan lori itu juga telah tamat tempoh sejak 2021 dan tidak mempunyai perlindungan insurans. Kes disiasat di bawah Seksyen 26-1, 23-1 dan 90-1 Akta yang sama bagi kesalahan lesen memandu dan lesen kenderaan motor LKM.